So pertama sekali saya ingin menyentuh berkaitan dengan kes ataupun pengesahan sama ada Presiden PAS Tuan Haji Adi Awang dipanggil oleh pihak PDRM ataupun tidak. Saya sahkan bahawa pihak kita telah pun membuka kertas siasatan di bawah Seksyen 4 Bracket 1 Akta Hasutan dan juga Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Saya rasa sebab apa kita membuka kertas siasatan, pihak tuan pun sedia maklum berkaitan dengan kenyataan beliau pada 26 Ogos yang lalu semasa ceramah perdana Perikatan Nasional Johor di Markas PAS kawasan Bakri Muar. Dan kita telah pun menghubungi Presiden PAS tersebut untuk bertanya akan masa beliau yang sesuai untuk kita panggil di soal seterusnya lah ya. So I think mengambil daripada situ, saya mengharap pihak masyarakat tidak membuat sebarang spekulasi dan memburukkan lagi keadaan dalam kehangatan pilihan raya kecil di Johor, yang mana yang dihormati Ketua Polis Negara pun telah mengingatkan semua bahawa isu-isu 3R ini janganlah dimainkan semasa tempoh berkempen ini nanti. So saya rasa itu mengenai perkembangan terkini berkaitan dengan kes yang melibatkan Presiden PAS ya.